بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sidang penonton yang rahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama-tamanya kita mengucapkan banyak-banyak syukur pada Allah SWT atas nikmat Allah beri pada kita pada hari ini. Dan pada hari ini, tuan-tuan, perempuan yang rahmati Allah sekalian, kita akan bincangkan suatu buku yang kita beri tajuk sebagai You Are The Best. Dan buku ni yang sebenarnya kita ambil tajuk ni daripada surah Ali Imran, surah Ali Imran pada ayat 110 yang berbunyi kuntum khaira ummah. Kuntum khaira ummah, kamu adalah umat yang terbaik. Yang sebenarnya konsep buku ni yang sebenarnya saya tulis dengan tujuan untuk kita melengahkan konsep-konsep penting kehidupan dalam Al-Quran, supaya kita dapat gunakan konsep ini sebagai panduan untuk kita menilai konsep-konsep kehidupan di luar sana tu sama ada tepat ataupun kurang tepat. Jadi tujuan kita nak mendengarkan konsep ni supaya dalam kehidupan ni kita dapat pastikan kita pegang konsep yang tepat. Sebab dalam kehidupan ni kalau kita megang konsep yang salah, kesan dia akan bawa kita kepada ketegangan hidup, stres dan sebagainya. Jadi itu sebab kenapa tujuan buku ni adalah untuk kita ketengahkan konsep-konsep Al-Quran dan kita memahami dia secara praktikal. Okey, pada kesempatan ni, topik pertama yang saya akan bincangkan adalah yang ada kaitan dengan tajuk buku ni sendiri, yakni You Are The Best. Kamu adalah umat yang terbaik. Tapi sebelum saya pergi kepada definisi siapa manusia yang terbaik itu, saya akan sentuh dulu apa makna baik. Kalau kita tengok makna baik, kalau kita lihat manusia di luar sana biasa mendefinisikan baik ni adalah perkara yang mereka suka. Kalau kita lihat, cuba kita tanya tuan-tuan, hari ini baik? Selalu orang cakap Alhamdulillah baik. Tapi dia punya rangka rujuknya baik adalah kebanyakannya adalah apa yang mereka suka. Sihat baik, tapi tak sihat tak baik. Kalau berniaga, yang baik adalah apa? Yang baik adalah untung, rugi tak baik. Nah, inilah salah satu yang kita sebut sebagai misunderstood concept. Okey, kenapa? Sebab di dalam Al-Quran Allah mendefinisikan perkataan baik ini diduduk pada surah Al-Baqarah pada ayat 189. Yang Allah sebut baik itu dengan makna al-birru. Walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa. Itu konsep yang Allah letak pada ayat 189. Dan pada ayat tersebut perkataan al-birru tu Allah nak sebut di situ bahawa baik ni bukan mengikut apa yang manusia suka, atau baik ni bukan mengikut pandangan ramai, tetapi Allah kata baik itu adalah at-taqwa. Apa makna at-taqwa? Dalam bahasa praktikal, at-taqwa ni bermaksud memelihara, ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai compliance. Dia ambil definisi ini pada ayat surah At-Tahrim, pada ayat surah At-Tahrim ayat yang ke-6 yang bunyi ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, okey, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Jadi dengan lain perkataan tuan-tuan, kalau kita lihat takwa ni yang disebut sebagai memelihara ni dalam definisi yang lain dia dimaksudkan sebagai amal soleh. Takwa ni adalah amal soleh, yakni setiap perbuatan kita yang kita lakukan ikut peraturan Al-Quran dan Sunnah. Itu disebut sebagai at-taqwa. Sebagai contoh, saya bagi contoh.
Okey. Bila Allah definisi baik ni adalah sebagai amal soleh, okey. Katalah kita ni hari ini kita berada dalam keadaan yang sihat. Okey. Tetapi kita tidak taat kepada Allah. Okey. Mungkin sebahagian manusia beranggapan bahawa hari ini baik sebab kita sihat. Tapi kalau kita tidak taat pada Allah, yang sebenarnya kita dalam keadaan yang tidak baik. Sebaliknya, kalau hari ini kita tidak sihat, dan sebahagian orang beranggapan tidak sihat itu adalah perkara yang tidak baik. Tapi kalau kita hari ini taat kepada Allah, yang sebenarnya kita dalam keadaan baik. Okey. Jadi sebagai kesimpulan apa yang sebenarnya? Baik hari ini bukan ikut pandangan ramai. Baik hari ini bukan ikut apa yang manusia suka. Tetapi baik adalah ikut apa yang Allah suka. Okey, sebenarnya kalau kita lihat, kalau kita landaskan baik ini ikut keadaan yang kita suka, bermakna yang sebenarnya tuan-tuan ya. Okey, kalau kita lihat realiti kehidupan ni, kebanyakan keadaan yang sebenarnya tidak mengikut apa yang kita suka. Okey, dan kesannya tuan-tuan, kita akan menghadapi apa disebut sebagai stres. Okey, kalau kita lihat dekat sini, baik itu kalau kita lihat di sini, kalau kita perhatikan bahawa kalau kita ambil definisi yang betul bahawa baik ini apa yang Allah suka. Okey, bermakna hari ini kita boleh mengawal keadaan. Bermakna kalau hari ini keadaan tidak menyelbahi kita, tapi kita masih ada pilihan untuk berbuat apa yang Allah suka. Contoh, hari ini kalau kita berniaga berniaga. Kalau kita untung hari ini, tanya diri kita, kita boleh beramal soleh tak? Boleh. Tapi kalau kita rugi hari ini, tanya kita boleh beramal soleh tak? Boleh. So bermakna hari ini, baik itu tidak mengikut kehendak kita. Maksud baik di sini adalah bahawa kalau hari ini kita berniaga, kita untung, kita dalam keadaan baik. Dengan syarat kita amal soleh. Tapi kalau kita rugi hari ini, kita beramal soleh, kita juga dalam keadaan yang baik. Jadi kalau kita lihat apa yang kita sebut tadi, Allah sebut pada hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Muslim yang berbunyi ajaban li amril mu'min. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Sangat mengagumkan keadaan orang mukmin ni. Kenapa? Sebab semua keadaannya baik. Okey, tak ada yang tidak baik bagi dia. Kenapa? Keadaan ini tidak akan berlaku hanya kepada orang mukmin saja. Walaisa dzalika li ahadin illa lil mu'min. Illa lil mu'min. Okey, in asabat usara, kalau Allah kenakan dia suatu benda yang dia suka, okey, apa dia akan buat? Dia syakar. Apa makna syakar? Dia taat pada Allah. Fakana khairul lah. Itu baik bagi dia. Tetapi dalam masa yang sama, wa in asabathu dharra, kalau Allah kenakan dia suatu benda yang dia tidak suka, apa yang dia akan buat? Dia sabar. Apa makna sabar dalam bahasa kita? Sabar pun bermakna taat kepada Allah. Fakana khairul lah. So bagi orang mukmin ni, keadaan is not important. Keadaan itu tidak penting. Yang penting apa juga keadaan yang dia hadapi, okey, dia mampu untuk melakukan amal soleh. Bermakna daripada situ kita boleh lihat bahawa hampir sepanjang masa, walaupun mungkin tidak 100%, okey, bermakna manusia boleh duduk dalam keadaan baik. Jadi itu makna baik yang sebenarnya. Okey, berbeza dengan makna baik yang hari ini banyak dipegang oleh manusia di luar sana dengan definisi yang keliru yang sebenarnya. Jadi itu tujuan kita nak mendengarkan ayat-ayat Quran ni, supaya kita dapat menilai sama ada definisi di luar sana itu tepat ataupun definisi di luar sana itu mengelirukan kita. Jadi itu bahagian pertama yang kita ketengahkan pada buku You Are The Best ni. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان